Hello, hi, welcome back to my channel. So today Biha nak buat review, which is this product Kida Create. This one is Preserved Oreo tau, so stay tuned. So ni dia punya depan, ni dia punya belakang. Dalam dia kita boleh nampak ada banyak, a lot of Oreo. So kita akan buka bersama-sama. A lot of chocolate, a lot of Oreo. Kita akan rasa dia lembut. Bila kita buat macam ni, dia lembut sangat. Dia lembut ke? Sangatlah lembut. Nampak tak? So dia punya Oreo dekat atas, dekat tengah-tengah tu dia punya cream, white cream, and then Oreo lagi, then juga white cream. Dan bila korang buat macam ni, dia sangatlah lembut tau. Korang nampak? Tengok. Sedap. So sumpah tak boleh nak berhenti makan, sebab memang sangat sedap. Dia pun lembut sangat-sangat guys. Okay, so sampai sini saja konten kita pada kali ini. So jumpa korang kat next content, bye.